InsyaAllah. InsyaAllah. Assalamualaikum. InsyaAllah dapat Sungai Tangkas. Mohon share melalui untuk surau nilai impian, surau Al-Firdaus, insyaAllah ditujukan kepada surau Al-Firdaus nilai impian. Mohon share. InsyaAllah mohon share surau nilai impian, insyaAllah. Okey, insyaAllah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi washabihi ajma'in. A'udzubillahi minan nar min syarril kuffar min ghadabil jabbar wal izzati lillahi wal rasulin. Allahumma ghnina bihalin haram sifat bismika Allahumma ya dami ya hayyu ya fardu ya wit ya ahad ya samad. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillah masyaallah la yasuqu ya Allah. Bismillah masyaallah la yasifu suwa. Bismillah masyaallah man kana min ni'matin fa min Allah. Bismillah masyaallah la ya'ti bil hasanati yawm. Bismillah masyaallah la hawla wa la quwwata illa billahil aliyyil azim. Allahumma nas'aluka bi barakati syarifa an tuhimmal dunya. Amin ya rabbal alamin. InsyaAllah malam ni untuk kuliah surau nilai impian online, surau nilai impian surau Al-Firdaus, insyaAllah. Kita mulakan surah Al-Fatihah. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Shiratal ladzina an'amta 'alaihim. Mohon share grup-grup pada surau nilai impian, insyaAllah. Saya teruskan bab 21, bab larangan bergelak tawa, insyaAllah ya. Siapa yang di kitab muka surat 207, ini saya teruskan series untuk dalam PKP, kitab Tanbihul Ghafilin, larangan bergelak ketawa insyaAllah. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Abu Laid As-Samarkandi meriwayatkan dengan sanad dari Sufyan bin Uyainah berkata, Nabi Isa alaihissalam berkata kepada sahabat yang setia, wahai garam bumi, kamu jangan merosak, sebab segala sesuatu jika dirosak dapat diubati dengan garam, dan bila garamnya yang rosak
tidak dapat diubati dengan apa pun. Wahai yang setia, dipanggil hawariyin, kamu jangan memungut upah dari orang yang kamu ajar, kecuali sebagaimana kamu memberi kepadaku. Dan ketahuilah bahawa kamu mempunyai dua ciri kebodohan, iaitu tertawa tanpa sebab yang mentertawakan, dan tidur pagi tanpa bangun malam. Ya, cerita zaman Nabi Isa alaihi salam. Ya, meriwayatkan sanad daripada Sufyan bin Uyainah berkata, Nabi Isa AS berkata kepada sahabatnya yang setia, wahai garam bumi, kamu jangan merosak. Sebab segala sesuatu jika dirosak dapat diubati dengan garam. Dan bila garamnya rosak, tidak dapat diubati dengan apapun. Wahai para hawariyin, kamu jangan memungut upah dari apa yang kamu ajarkan, kecuali kamu memberi kepadaku. Dan ketahuilah bahawa kamu mempunyai dua ciri kebodohan, iaitu tertawa tanpa sebab yang mentertawakan, dan tidur pagi tanpa bangun malam. Perenggan ini bersambung dengan perenggan kedua, iaitu garam bumi adalah para ulama yang sentiasa memberi petunjuk kepada manusia dan membaiki akhlak manusia dan menunjukkan jalan yang diredai oleh Allah. Maka apabila ulama telah meninggalkan tugasnya, maka siapakah yang dapat dijadikan teladan oleh orang-orang bodoh? Kerana ulama sebagai pewaris Nabi, seharusnya mereka mengikuti jejak Nabi, yakni tidak meminta upah atas ajarannya. Sebagaimana firman Allah, kulla as'alukum alaihi ajran illal mawaddata fil qurba, yakni bermaksud, katakanlah, saya tidak minta daripadamu upah hanya supaya kamu suka pada family kerabatku, sedang upahku hanya dari Allah. Yang bermaksud dengan ketawa ialah bergelak-gelak, dan ini makruh, kurang baik. Dan tidur pagi padahal tidak bangun malam, tanda kurang sihat akal. Ini cerita pasal Nabi Isa alaihi salam yang menasihatkan pengikut setianya. Ceritakan ulama ini dianggap sebagai garam bumi. Ya, garam bumi ni panggil para alim ulama. Siapa? Para alim ulama ni pewaris-waris Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Ya, mewariskan apa? Bab Nabi. Untuk apa? Untuk memberi petunjuk kepada manusia, membaiki akhlak manusia dan menunjukkan jalan yang diredai oleh Allah. Itu kerja ulama. Ya, nak baiki, nak memberi tunjuk kepada manusia, nak baiki akhlak manusia yang semakin hebat. Ya, makin lama makin hebat akhlak manusia. Bukan akhlak, adab pun habis. Menunjukkan jalan yang diredai Allah Ta'ala. Lepas tu ulama kena ada. Bukan pemerintah saja ada, ulama pun kena ada untuk memimpin pemerintah. Lepas tu ulama dengan umarak, mana dua-dua kena ada. Tak boleh pemerintah je. Ulama kena ada untuk jadi reference, jadi petunjuk. Ni. Kalau tidak, merosakkan. Sebab tu ulama ni, sekiranya ulama tu meninggalkan tugasnya, maka siapakah yang dapat dijadikan teladan oleh orang-orang yang bodoh? Ni saya akan tulis. Ini kita tulis orang-orang bodoh, orang-orang yang jahil, yang tak ada ilmu. Cuba renung kalau kita duduk tanpa alim ulama. Tak tahu bab sembahyang, tak tahu bab hukum Allah, tak tahu bab puasa, tak tahu bab haji, tak tahu bab zakat, tak tahu bab tasawuf, tak tahu bab tauhid, apalagi tak tahu bab nak mengenal Allah Subhanahu Wa Taala. Ini ceritakan hebatnya tugas alim ulama, ya, untuk
beri petunjuk pada orang-orang yang jahil. Bab tu, bab ilmu ni kita tak boleh tunggu, kena cari. Tuan-tuan, perempuan, kena cari kita dengan bab ilmu, jangan ditangguh. Kalau kita tangguh juga, tangguh juga bab cari ilmu, macam mana kita nak menghadap Allah Ta'ala besok waktu kita di akhirat. Dunia sementara saja, dunia sebentar saja. Cukup masa kita pergi bukan macam tu saja, mesti ada bab bekal. Ni salah satu bekal kita ni dengan ulama. Carilah alim ulama. Tapi di Malaysia sekarang makin lama makin kurang alim ulama, makin lupus, makin pupus. Cuma tinggal berapa orang saja yang betul-betul alim ulama. Baru meninggal tuan guru kami, Datuk Ismail Kamus. Habis dah. Yang rakan-rakan satu batch dengan dia, habis ulama. Bila ulama pergi, tuan-tuan, bila ulama mati, meninggalkan dunia, masuk ke dalam tanah. Dia masuk ke dalam tanah bukan dia saja, dia masuk dengan ilmu-ilmu dia, adab dia, akhlak dia. Habis. Kita yang cari, yang kurang ilmu, tengah terlupung. Takut jadi tu yang ditulis, orang-orang bodoh. Bila kita masih lagi bodoh, masih lagi jahil, masuk ke kubur, apa yang kita nak jawab? Bila dia tanya satu-satu soalan di dalam kubur. Soalan kubur kita dah hafal. Bila meninggal orang, kita boleh duduk tepi kubur, kita dengar bacaan talqin, soal kubur dibacakan. Kerana ulama sebagai pewaris Nabi. Sebab tu ulama sebagai teladan untuk orang-orang yang jahil. Ulama adalah pewaris-pewaris Nabi, seharusnya mereka mengikuti jejak Nabi. Dan ulama pun kena ikut jejak Nabi, yakni tidak meminta upah atas ajarannya. Jangan diletak harga, jangan dikomersialkan, macam-macam berlaku zaman sekarang. Sebagaimana firman Allah, katakanlah saya tidak minta daripada upah, hanya supaya kamu suka pada family kerabatku. Tu tujuan utama. Biar kita suka kerabat dia, kerabat para alim ulama. Sedang upahku hanya dari Allah Subhanahu Wa Taala. Itu yang diharapkan. Betul-betul pure untuk mencari ilmu. Ulama yang hebat dia mengajar bukan untuk cari upah semata-mata. Dan dia upahnya dideklarkan hanya daripada Allah Subhanahu Wa Taala. Yang dimaksudkan dari perenggan pertama, tertawa, ialah bergelak-gelak, dan ini makruh, kurang baik. Maksudnya kita janganlah seronok-seronok. Tajuk ni bab larangan bergelak tawa. Tidur pagi padahal tidak bangun malam, tanda kurang sihat akal. Maksudnya kita ni tidur pagi padahal tidak bangun malam, tanda kurang sihat akal. Maksudnya kalau tidur pagi tak cukup tidur satu hal. Bangun malam macam mana? Malam tu bangun, tuan-tuan. Carilah jalan nak menghadap Allah Ta'ala. Nabi SAW bersabda, tidur waktu pagi itu tanda-tanda akhmak, iaitu degil. Dan tengah hari itu baik, petang hari tanda kebodohan. Ini Nabi beritahu. Tidur waktu pagi itu tanda-tanda degil. Sebab tu lepas subuh tak boleh tidur. Kalau ikutkan macam ni, lepas subuh tak boleh tidur kita sebenarnya. Tidur lepas subuh pagi boleh menjadikan kita ni degil, akhmak. Dan tengah hari pula baik. Kalau tidur tengah hari sebelum zuhur, insya-Allah baik. Pasal apa? Itu sebagai bekal kita, sebagai sahur kita untuk waktu malam. Nak bangun malam, misalnya tidur sekejap waktu siang. Cantiknya waktu sebelum zuhur. Bukan 1 jam, bukan 2 jam, bukan 3 jam. 10 minit ataupun 15 minit. Kemudian tidur petang hari, tanda kebodohan. Bila tidur lepas asar kita tidur, bahaya. Pak kata tuan guru saya,
ada bab tanda-tanda menjadi gila. Dia tak boleh beza maghrib ataupun subuh. Tu tidur lepas asar, bahaya, ya. Tu diceritakan oleh Rasulullah SAW bab tidur, mana yang dibenarkan, mana yang tak dibenarkan. Abu Lain As-Samarkandi meriwayatkan dengan sanad dari Ibnu Umar radhiyallahu, Ibnu Umar bin Al-Khattab radhiyallahu berkata, pada suatu hari Nabi SAW keluar ke masjid. Tiba-tiba ada orang bercakap-cakap sambil tertawa. Maka Nabi SAW berhenti dan di depan mereka dan memberi salam lalu bersabda, aksiru zikra hazimil lazzat. Qulna wa ma hazimil lazzat. Qala al-maut. Summa kharaja ba'da zalika fa iza qaumun yad'akuna faqala ama wallazi nafsi biyadihi law ta'lamuna ma a'lamu la hiktum qalilan walabaqaitum kasiran. Summa kharaja aidan fa iza qaumun yatahaddasuna wa yadhakuna fasallama alaihim. Summa qala innal islam bada ghariban wa sayaudu ghariban fatuba lil ghuraba yaumal qiyamah. Faqila wa manil ghuraba yaumal qiyamah. Qala allazi iza fasadan nasu saluhu. Rasulullah SAW bersabda, tegur orang yang sedang tertawa di kawasan masjid. Nabi bersabda, perbanyakkanlah mengingati yang merosakkan kelazatan. Sahabat bertanya, apakah yang merosakkan kelazatan itu? Jawab Nabi SAW, mati. Kemudian Nabi SAW keluar melihat orang-orang sedang tertawa gelak-gelak. Maka bersabda kepada mereka, ingatlah demi Allah yang jiwaku di tangannya, andaikan kamu mengetahui sebagaimana yang kau ketahui, nescaya kamu sendiri tertawa dan banyak menangis. Nescaya kamu sedikit tertawa dan banyak menangis. Kemudian di lain hari keluar pula dan melihat orang-orang sedang gelak tawa sambil bercakap-cakap. Maka Nabi SAW memberi salam dan berkata, sesungguhnya Islam itu pada mulanya asing dan akan kembali pun asing. Maka untung bagi orang-orang yang asing pada hari Jumaat, pada hari kiamat. Ditanya, siapakah orang-orang asing itu pada hari kiamat? Jawabnya, ialah mereka yang memperbaiki di masa kerosakan manusia. Yakni jika manusia telah rosak moralnya, maka mereka tetap memperbaiki akhlak mereka. Ini cerita Rasulullah SAW. Hadis dipesankan kita ni, perbanyakkanlah mengingati yang merosakkan kelazatan. Sahabat-sahabat tu seronok berketawa di kawasan masjid. Nabi tegur dia, dipesankan, ingatlah bab yang merosakkan kelazatan. Apa dia? Sahabat bertanya, apakah yang rosakkan kelazatan itu ya Rasulullah? Jawab Nabi, straight saja, bab mati. Bila ingat saja bab mati, hilang selera, hilang bab lazatnya bab dunia ni. Bimbang tak? Bimbang. Bila ingat mati kita bimbang. Bimbang apa? Bimbang persiapan tak ada. Bimbang persiapan tak ada. Bimbang nak jawab apa dalam kawasan zon mati. Dia masuk zon, bab akhirat, masuk je kubur. Bimbang kita, bimbang. Bukan masuk kubur, waktu dipikul, waktu diusung tu daripada rumah ke keluar tu, ke tempat mandi pun cukup lah. Ditulis dalam kitab Indonesia, kitab hidup sesudah mati. Jenazah tu pun akan meraung sebenarnya. Kemana aku, kemana aku, kemana aku. Waktu diusung tu. Pasal apa? Dia tahu dia sudah mati. Tu. Nampak? Cuma kita tak mendengar sekali pun sejarah waktu kita mengusung jenazah. Tak pernah pun kita dengar
satu jenazah tu berkata-kata, ke mana aku, ke mana aku. Kalau terdengar lah, macam mana? Maksudnya kita tak pernah dengar. Yang boleh dengar haiwan, haiwan dan makhluk binatang. Kita tak dapat mendengar. Waktu itulah dia meraung, ke mana aku, ke mana aku. Waktu diusung jenazah, pergi ke tempat mandi jenazah, kafankan, kemudian diusung pula dalam kereta keranda menghala ke kubur. Itu pun teraung-raung sebenarnya, cuma kita tak mendengar. Ni maksudnya mati tu kalau diingatkan memang hebat. Tu dalam keranda, apalagi dalam liang lahat, waktu disoal bermacam-macam soalan oleh dua makhluk yang hebat, Munkar dan Nakir, waktu di dalam liang lahat. Kemudian Nabi SAW keluar melihat orang-orang sedang tertawa gelak-gelak. Nabi bersabda lagi kepada mereka, ingatlah demi Allah yang jiwaku di tangannya, andaikan kamu mengetahui sebagaimana yang kau ketahui, nescaya kamu sedikit tertawa dan banyak menangis. Tu dipesan lagi, ada yang masih lagi nak gelak ketawa. Nabi ingatkan, kalau dia tahulah bab selepas mati, bab kiamat, bab hari akhirat, tak jadi nak ketawa banyak-banyak. Belum tahu lagi. Berhenti bab ketawa. Sedikit ketawa, banyak kita nangis. Nangis kita. Kenapa? Allah uji. Ni kita sekarang pun masih lagi diuji. Boleh lagi tertawa kita. Boleh kita lagi senyum. Allah uji. Tapi kena fahamlah ujian Allah tu untuk apa sebenarnya. Untuk tegur kita, perangai kita yang hebat sebelum ada corona virus ni. Tegurnya kita. Kan dibagi lagi peluang kita. Ada yang orang lain dah pergi pun, meninggalkan kita. Kita masih sampai hari ni. Habis dah raya, habis puasa 6, dah masuk Zulkaidah. Kita masih lagi hidup, masih lagi segar lagi, boleh bernyawa, boleh makan lagi, masih belum di kampus. Ni berpeluang lagi kita. Sayangnya Allah Ta'ala untuk beri kita jalan balik kepada Allah Subhanahu Wa Ta'ala. Dan Nabi menegur lagi orang yang gelak ketawa, bercakap-cakap, maka Nabi melihat dan orang tersebut Nabi tegur, memberi salam, dan kemudian sesungguhnya Islam itu pada mulanya asing dan akan kembali asing. Maka untung orang yang asing pada hari kiamat. Ditanya, siapakah orang-orang asing itu ya Rasulullah? Jawabnya, ialah mereka yang baiki di masa kerosakan manusia. Yakni jika manusia telah rosak moralnya, maka mereka tetap membaiki akhlaknya. Ini berlaku pada zaman akhir ni. Kita yang hidup, yang mengaku Islam ni, cari jalan. Cari jalan nak perbetulkan masa kita, perbetulkan bab moral yang telah rosak zaman-zaman akhir ini. Salah satunya kita balik pada Al-Quran. Sokonglah program Al-Quran. Pujuk semua balik pada Al-Quran. Sebab dah ditegur Allah Ta'ala dengan virus yang hebat. Bukan satu Malaysia je, satu dunia ditegur Allah Ta'ala. Telah berteruknya moral kita, akhlak kita, adab kita, biadabnya kita dengan Allah Ta'ala. Sampai Allah tegur dengan benda yang tidak nampak. Dengan ekonominya kita tak ikut hukum-hukum Allah Ta'ala. Dengan hidup, cara hidup pun tak ikut hukum Allah Ta'ala. Akhirnya Allah hantar satu benda yang mengeluarkan undang-undang SOP. Elok tak tutup muka, sekarang tutup muka. Elok tak tutup aurat, sekarang dah tutup aurat. Elok dulu makan tak beratur, sekarang makan beratur. Bukan beratur lagi, makan teratur. Elok tak makan, dulu makan tak basuh tangan, sekarang cukup. Keluar mana pun siap basuh tangan, siap dengan sanitizer lagi. Tu Allah tegur. Maksudnya dunia ni bukan dunia tempat kita, dunia Allah punya. Ada pentadbiran Allah Ta'ala, ada pentadbir alam. Kena ikut hukum-hukum Allah Ta'ala. Ada dalil? Ada. Zalikal kitabul la raiba fihi hudal lil muttaqin. Ditegur kita, ikutlah undang-undang Allah Ta'ala, ikut kitab. Ada kitab Al-Quran.
Pujuk hati kita tuan-tuan, perempuan, pujuklah. Ya. Tak terdaya nak jumpa tok guru nak mengaji Quran. Ni depan TV dah ada Quran. Ya. Ditadaburkan, diterjemahkan, ditajwidkan, dihafalkan, ditulis balik nota-nota untuk memahamkan kita. Janganlah jadi kita perangai bab Yahudi. Ya. Kadang-kadang kita mengata Yahudi, tapi kadang kita sendiri berperangai macam orang Yahudi. Ni. Ya, ni manusia telah rosak moralnya, maka mereka tetap membaiki akhlak. Jangan bimbang, kita terus cuba berusaha betulkan keadaan akhlak, keadaan semasa daripada rumah kita sampai satu negara. Betulkan akhlak kita. Apa? Dah level rosak sekarang. Tak berhenti dengan bab harta, tak berhenti dengan bab dunia, tak berhenti nak cari kuasa sampai dah berumur masih lagi nak berpuasa, nak Allah Akbar. Itu kena renung kita. Carilah balik pada Al-Quran. Belain As-Samarkandi meriwayatkan dengan sanadnya dari Ishaq bin Mansur berkata, ketiga Khidir, Nabi Khidir telah makan berpisah dengan Nabi Musa alaihissalam, maka berkata Musa, berilah nasihat kepadaku. Nabi Khidir berkata, ya Musa, iyyaka wallajatu wala takun masyian bi ghairi hajatin wala tadhak min ghairi ajabin wala ta'jab alal khati'i bi khati'atih, yani la tu'ayyiril khati'ina bi khatayahum wabki ala khati'atika ya ibn Imran. Nabi Khidir berkata, ya Musa, jangan banyak bercakap dan jangan berjalan tanpa kepentingan, dan jangan tertawa tanpa sesuatu yang mentertawakan, dan jangan menemplak orang yang salah dengan dosa kesalahannya, dan menangislah atas dosa-dosamu sendiri, wahai putera Imran. Musa ni bin Imran. Dipesankan oleh Nabi Khidir, Nabi Musa, jangan banyak bercakap, kurangkan cakap. Jangan kita nak menyibuk dengan bab-bab yang pelik. Berhenti. Sebab tu kita puasa kan training, jaga mulut, jaga lisan kita. Sekarang tak ada lisan, sekarang guna handphone. Itu pun hebat juga. Bukan hebat juga, memang terlalu hebat. Itu yang timbul fitnah dan macam-macam. Kemudian pesankan lagi, jangan berjalan tanpa kepentingan. Jangan nak merayau, musafir apa, tak ada kepentingan, tak ada tujuan. Mesti ada tujuan yang terbaik. Contohnya bila nak berjalan, dia nak musafir untuk sampaikan dakwah ataupun sampaikan macam-macam bab syiar Islam. Kemudian jangan menemplak orang yang salah. Jangan kita sibuk dengan orang yang salah tu, jangan sibuk. Biarkan, jangan diganggu. Kita bagi dia semangat dosa dan kesalahannya. Kita maafkan. Lagi baru, kalau dia buat salah dengan kita, kita maafkan aja. Jangan kita kutuk, jangan kita hentam, jangan kita siarkan, jangan kita hebah-hebahkan. Ini kadang-kadang pelik, mengaibkan orang. Jangan menemplak orang yang salah dan dosa kesalahannya, dan menangislah atas dosa-dosamu sendiri, hai putera Imran. Dipesankan oleh Nabi Khidir, renung dosa-dosa kita sendiri. Jangan kita tak rasa tak ada berdosa. Banyak kadang-kadang kita tak perasan dengan dosa kita. Ja'far bin Auf dari Mas'ud dari Auf bin Abdullah berkata, selalunya Nabi SAW tidak tertawa melainkan senyum simpul, dan tidak menoleh kecuali dengan semua wajahnya, yakni tidak suka melirik. Cara Rasulullah SAW, Nabi selalunya tidak tertawa melainkan senyum simpul, tidak menoleh kecuali dengan semua wajah. Dia kalau nak toleh, dia toleh semua sekali. Bukan dia keling mata, tak.
ya, cara Rasulullah. Dia pusing sekali badannya, pusing kepala dia, penuh semua wajahnya, yakni dia tidak suka melirik. Melirik menyenjeling, tak elok, ya. Nabi dah ajar cara yang terbaik. Hadis ini menunjukkan bahawa senyum itu sunnah dan bergelak tawa itu makruh. Maka seharusnya orang yang sihat akal jangan bergelak tawa, sebab banyak yang bergelak tawa di dunia berarti banyak menangis, berarti akan banyak menangis di akhirat. Dipesankan, ya. Banyak sangat ketawa, ya. Hadis ini menunjukkan senyum itu sunnah. Senyum tu, muka tu kena ada senyum, jangan masam sangat. Nabi tak ajar, tuan-tuan. Nabi suruh senyum, Nabi buat. Tak kira siapa kita senyum, cuma jangan senyum seorang-seorang lah, ya. Tu dah banyak berlaku dah. Tu masalah besar. Hadis menunjukkan bergelak ketawa itu makruh. Maka seharusnya orang yang sihat akal bergelak tawa tanpa sebab, ya. Banyak yang bergelak ketawa di dunia diceritakan berarti banyak pula dia akan menangis di akhirat. Dalilnya firman Allah Subhanahu wa taala, falyadhaku qalilan waliyabku katsira jazaa'an bima kanu yaksibun. Surah At-Taubah ayat 82. Hendaklah mereka sedikit tertawa dan banyak menangis setelah menerima pembalasan dari amal perbuatan mereka. Itu dipesankan dalam surah At-Taubah ayat 82, supaya kita ni sedikit bab tertawa, banyakkan menangis. Ni waktu hidup ni banyakkan menangis, bimbangkan apa benda yang kita nak bawa menghadap Allah Ta'ala, nak menghadap hari akhirat. Bimbang tak? Bimbang yang amat sangat. Takut tak cukup bekalan kita. Walhal Allah bagi umur, Allah bagi badan sihat, Allah bagi harta, Allah bagi pula ilmu, tapi masih lagi kita tak faham-faham. Tu akhirnya besok sesal yang tidak sudah, ya. Macam-macam menangis pun tak jadi apa. Al-Hasan Al-Basri berkata, sungguh ajaib seorang dapat tertawa padahal di belakangnya ada api neraka, dan orang yang bersukaria sedang di belakangnya ada maut. Ni cerita Hasan Al-Basri. Dipesankan kita, diingatkan kita, sungguh ajaib seorang dapat tertawa padahal di belakangnya ada api neraka, dan orang yang bersukaria sedang di belakangnya maut. Maksudnya kita ni jangan seronok sangat padahal kita ni diekori oleh bab api neraka. Seronok sangat, terlupa api neraka. Sebab tu bila sembahyang kita selalu salah satu zikir kita, Allahumma ajirna minan nar, Allahumma ajirna minan nar, Allahumma ajirna minan nar. Tu yang maksudnya kita ni renungkan diri kita, janganlah seronok sangat. Takut tak seronok dalam kubur nanti, apalagi waktu di akhirat. Lagi satu dipesan apa? Orang yang bersukaria sedang di belakang di maut. Seronok sangat, terlupa belakang di maut, diekori. Tu surah Sajadah ada tulis, ada diingatkan, qul yatawaffakum malakul mautil ladzi wukila bikum. Maksudnya kita ni diekori oleh malakul maut. Kemudian Al-Hasan Al-Basri bertemu dengan seorang pemuda yang sedang tertawa, lalu ditanya, hai anak, apakah engkau sudah menyeberang sirat? Jawabnya, belum. Apakah sudah pasti engkau akan masuk surga atau neraka? Jawabnya, belum. Lalu kerana apa engkau tertawa sedemikian? Maka sejak itu pemuda itu tidak tertawa lagi. Yakni nasihat Al-Hasan meresap benar dalam hatinya sehingga ia bertaubat daripada gelak tawa. Demikianlah nasihat dari ulama yang mengamalkan benar ilmunya, sangat berguna ilmunya dan berbekas nasihat-nasihatnya. Adapun ulama-ulama sekarang kerana mereka sendiri tidak menjalankan ilmunya, maka ajarannya kurang berbekas. Ni cerita ulama hebat
Salah satunya Hasan Al-Basri. Tengok orang sedang seronok ketawa, ditegurnya, cantik teguran dia. Apa tegurannya? Seronok-seronok ditanya, apakah sudah pasti engkau masuk surga? Sebelum tu, apakah engkau sudah menyeberangi titian sirat? Mestilah belum. Pasal apa? Dia tak mati lagi, dia tak menjelma dalam alam akhirat besok. Belum lagi, masih hidup lagi. Lepas tu dia pesan buat macam tu. Pesan apa? Pasal nak mengingatkan dia, kenapa nak seronok sangat walhal kita belum meniti titian sirat, sama ada lepas ataupun tidak. Kemudian diingatkan lagi kita, apakah sudah pasti engkau masuk surga atau neraka? Yakin tak kita ke surga ataupun neraka? Yakin 100% atau tidak? Kita boleh ke surga ataupun tidak? Berapa banyak pahala kita boleh bawa untuk kita ke surga? Ini diingatkan anak muda tersebut. Boleh ke surga ataupun tidak? Lepas tu cari jalan tuan-tuan. Antaranya, salah satu ulama' Tok Ku Pasir Gudang pesan, apa dia pesan? Nak tidur tu pun kita ingat Allah Ta'ala. Bukan baca doa je, bukan zikir je. Macam-macam kita boleh buat untuk mengingati Allah Ta'ala. Nak tidur tu ingat Allah Ta'ala, nak bangun tidur tu pun kita terus ingat Allah Subhanahu Wa Ta'ala. Bukan ingat bangun tidur terus nak pergi kerja, bukan. Yang mula-mula kita tidur nak ingat Allah Ta'ala, bangun tidur pun kita ingat Allah Ta'ala. Lepas tu jangan terus tidur. Tidur tu dengan wudu, tidur tu dengan ayat-ayat Al-Quran, tidur tu dengan zikir-zikir dan macam-macam lagi, untuk kita tidur sama-sama mengingati Allah Subhanahu Wa Ta'ala. Itu. Kemudian nasihat dia terusnya, maka sejak pemuda itu tidak tertahu lagi. Bila dia dapat nasihat, 3 poin tu dia baginya, dah menyeberang sirat ke belum, yakin ke masuk syurga ataupun neraka, terus tak jadi ketawa sahabat pemuda tersebut, maka sejak itu tak tertawa lagi, berubah dia, hijrah terus. Maksudnya apa? Nasihat Al-Hasan Al-Basri itu benar-benar hatinya dah masuk meresap dalam hatinya, sehingga terus bertaubat daripada bab gelak tawa. Berbekas dia, kesan yang hebat, impak yang hebat. Ulama tu bagi nasihat. Demikianlah nasihat dari ulama yang mengamalkan benar ilmunya, yang sangat berguna ilmunya. Bila ulama tu mengamalkan ilmunya, bila menasihatkan orang, berbekas, bukan bekas lagi, kesan terus, berubah terus, bimbangnya bab mati. Pasal apa? Ulama tersebut sebelum dia menasihatkan orang, dia sendiri yang mengamalkan. Itu yang jadi berbekas, sangat berguna ilmunya, berbekas pula nasihat-nasihatnya, kesan impak tu kepada hati seseorang. Tu hebatnya ulama, purenya ulama, maksudnya hebatnya kesan ilmu ulama tersebut. Adapun ulama-ulama sekarang, kerana mereka sendiri tidak menjalankan ilmunya, maka ajarannya kurang berbekas. Zaman akhir ni susah nak bagi kesan pada orang-orang yang nak dengar majlis ilmu. Payah. Pasal apa? Ulama tersebut tak menjalankan ilmu dia sendiri. Application tak ada. Application tak ada. Simpan dalam storage. Tu. Semua ada. Dia boleh baca, dia boleh ingat, boleh menasihat, tapi nak apply kan payah amat sekali. Bukan payah, malas amat sekali. Macam-macam berlaku. Lepas tu bila menyampaikan, tak ada kesan, tak ada bekas pada yang mendengar atau melihatnya. Itu. Sikit lagi, Ibnu Abbas berkata, siapa yang tertawa ketika berbuat dosa, maka ia akan menangis ketika ia masuk neraka. Siapa yang seronok sangat sambil minum arak ke, sambil maksiat ke, dia seronok, gelak bahak, tertawa dia, Allah bagi peluang, gelaklah sampai habis.
Ingat, besok di akhirat, bukan akhirat, masuk neraka. Bila akan masuk neraka, meraung dia menangis. Tu tak kira lah air mata darah ke air mata biasa ke, tak jadi apa. Pasal apa? Dah masuk alam satu lagi. Orang yang lebih banyak tertawa di dunia, mereka lah yang lebih banyak menangis di akhirat. Dan orang yang banyak menangis di dunia, mereka lah yang banyak tertawa di syurga. Ni simple je. Orang yang lebih banyak tertawa di dunia, mereka lah yang lebih banyak menangis di akhirat. Seronok, suka dia sangat di dalam dunia. Ya, Allah bagi jalan, Allah bagi terus nikmat ketawa tu. Seronok. Pasal apa? Dia dapat nikmat dunia. Tapi ingat, di akhirat menangis dia. Berbeza orang yang banyak menangis, menderita di dunia ni, mereka lah yang banyak tertawa di syurga besok. Jangan bimbang, jangan risau. Tak apa, sedih, ya, miskin, fakir kita, tak apa. Kita ingat itu ujian Allah Subhanahu Wa Taala. Yahya bin Mu'az Ar-Razi berkata, 4 perkara yang menghilangkan gelak tawa orang mukmin dan kesenangannya. Pertama, memikirkan akhirat. Kedua, kesibukan mencari pencarian keperluan kehidup. Ketiga, kerisauan memikirkan dosa dan tibanya musibah bala. 4 ya, yang hilangkan gelak ketawa orang mukmin. Daripada Yahya bin Mu'az Ar-Razi. Pertama, memikirkan akhirat. Bimbang, ya, risau macam mana besok di akhirat. Itu yang hebat. Orang yang paling cerdik, orang paling pandai, orang paling kaya, dia memikirkan bab akhirat. Yang kedua, sibuk pencarian untuk keperluan hidup. Tu yang hilang, bimbang, keperluan hidup tak cukup, sibuk dia untuk bab kehidupan. Yang ketiga yang menghilangkan bab gelak ketawa ialah kerisauan memikirkan dosa. Risau dia, dosa dia. Kita tak tahu dosa dia, tapi dia tahu dia punya dosa. Tu kadang-kadang bila dah berumur, dah pencen, termenung. Pasal apa? Memikirkan dosa-dosa dia. Banyak tinggalkan solat, banyak tak berzikir, rajin tak ke masjid, rajin tak ke surau, rajin tak cari ilmu. Bukan rajin, malas amat sangat nak mencari ilmu. Walhal zaman akhir, macam-macam majlis ilmu, online ada, tak online pun ada, live tadika semua cukup ada, tapi tak hendak mengajar, belajar. Tu dosa, memikirkan dosa dia. Allah bagi Quran dalam TV, dah 4 kali satu hari ulang, tak juga tengok. Satu ayat pun tak nak tengok. Hari ni dah masuk, mengulang dah juzuk. Dah hampir 1 juzuk dah. Quran time. Sepatah Quran pun dia tak tengok. 1 siri pun tak tengok. Boleh ke agak-agak Allah nak terima dia besok? Padahal Allah tunjuk dalam TV dah. Tu kena renung kita. Ya. Fikirkan dosa. Dan tibanya musibah bala. Risau dia pasal apa? Perkara yang merisaukan dia daripada bab gelak ketawa. Maka seharusnya seorang mukmin sibuk memikirkan semua itu supaya tidak terbawa, tidak banyak tertawa. Sebab banyak tertawa itu bukan sifat orang mukmin. Bahkan Allah telah mencela orang-orang yang suka tertawa. Afamin hazal hadisi ta'jabun wa tadhakuna wa la tabkun wa antum samidun. Surah Anjam. Apakah Anjam ayat 59-61. Apakah kerana keterangan ajaran ini kamu ajaib dan tertawa dan tidak menangis padahal kamu yang sedang lalai. Ni. Janganlah kita lalai, leka sangat. Ajaran ni tak diingatkan tadi. Surah Anjam. Dan Allah memuji orang-orang yang menangis wa yakhiruna lil azqani yabkun, dan mereka menundukkan dagunya sambil menangis. Al-Isra ayat 109.
Ya. InsyaAllah takat ni ikut malam ni, kita sambung balik esok surat sama juga 209. Ya, tajuk yang sama, bab tertawa. Tajuk malam esok lagi sedap, lagi hebat, iaitu tiap-tiap orang Muslim ni, orang hebat Islam ni perlu kan memikirkan 5 perkara sebelum terjadinya 5 perkara. InsyaAllah mana yang baik daripada Allah Ta'ala bulat pada saya, kita sudahi surah Al-Fatihah. A'udzubillahi minasyaitanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Shiratal mustaqim. Shiratal ladzina ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. A'udzubillahi minasyaitanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma tawil a'marana wa sahih jasadana wa nawwir qulubana wasabbir imanana wa ahsin a'malana wa wasi' arzaqana wa ilal khairi qaribna wa nishari amrina wa ahdi hawadina fid din wa dunya wal akhirah. Ya Allah, panjangkan umur kami, sihatkan badan kami, terangkan hati kami, tetapkan iman kami, elokkan amalan kami, luaskan rezeki kami, dekatkan kami kepada kebajikan, jauhkan kami daripada kejahatan, tunaikan hajat kami. Allahumma anta rabbi la ilaha illa anta khalaqtani wa ala ahdika wa wa'dika mastata'tu wa a'udzubika min syarri ma sana'tu abu laka bi ni'matika alayya wa abu bi zambi faghfir lana wa dhunuba illa anta tawassalna bil zati wal jabr wa sanna bi malakut allazi la yabut isrifana bala wa waba innaka ala kulli syai'in qadir. Allahumma bihaqqil Fatiha wa sirril Fatiha ya farjal hammi wa yakashifal ghammi ya ma ibadi wa ya khafan ya hammi ya dafi al bala ya Allah wa ya dafi al bala ya rahman wa ya dafi al bala ya rahim idfa'ana wal waba wal fahsya wal munkar was suyuf wal mutarifa was syada'ida wal mihan ma zahra minha ma batana fi barina hadza hasata wa buddha muslimin amma kama tasya qadir. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati wa qina azabannar wa qina azabannar wa qina azabannar. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillah ma sya'allah la yasuqu Allah. Bismillah ma sya'allah la yasrifu su'a Allah. Bismillah ma sya'allah man kana min ni'matin fa min Allah. Bismillah ma sya'allah la ya'ti bil hasanah. Bismillah ma sya'allah la hawla wa la quwwata illa billahil aliyyil azim. Allahumma nas'aluka bi barakatin syarifah an tuhimmal dunya. Amin ya rabbal alamin. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. InsyaAllah jumpa lagi malam esok di subuh besok, insyaAllah. Esok subuh di Surah Hidayah, Taman Teknologi, Bandar Teknologi Kajang, insyaAllah.